Oke, so untuk hari ini, matematik tingkatan 3, bab 7, kita akan belajar bagaimana melukis dan melabel unjuran ortogon. Oke, so sebelum ini kita sudah belajar apakah itu unjuran ortogon. Unjuran ortogon itu ialah image suatu objek yang terbentuk pada suatu sata. So kita ada berapa jenis sata? Kita ada berapa jenis sata? Berapa jenis sata? Kita ada 3 jenis sata. Oke, satu sata mengufuk. Sata mengufuk itu adalah macam meja. Oke, kita punya meja itu. Rata sahaja. Itu sata mengufuk. Kemudian kita ada sata mencancang seperti dinding. Oke, tegak macam dinding. Sata mencancang. Kemudian kita ada sata condong. Itu sata condong macam kita punya bumbung rumah. Oke, so unjuran ortogon itu ialah image yang terbentuk. Boleh nampak kah screen teacher? So unjuran ortogon itu adalah image yang terbentuk pada satu sata. Oke. So, kita terus tengok contoh nomor 4. Contoh 4, raja di sebelah menunjukkan sebuah prisma tegak dengan tapak berbentuk segi 4 tepat ABCD yang terletak pada satu sata mengufuk. Permukaan ABK LGF ialah keratan rentas seragam prisma tersebut. Sisi-sisi AF dan BK adalah tegak. Lukis unjuran ortogon bagi objek tersebut pada sata mengufuk sebagaimana dilihat dari arah Z, sata mencancang sebagaimana dilihat dari arah X, dan sata mencancang sebagaimana dilihat dari arah Y. Maksudnya kita kena lukis 3 arah pandangan yang berbeza. Satu, kita pandang dari arah atas, yaitu dari Z. Kemudian dari arah X kita lihat, kemudian dari arah Y. Oke, apa yang kita lihat? Kita mau lukis unjuran ortogon. So, firstly, kita akan lukis dari arah pandangan Z. Ini arah pandangan Z kita lihat dari atas. Oke, dari atas ke bawah. Bila kamu lihat dari atas ke bawah, apa yang kamu boleh lihat ialah dia punya lantai. Oke, tengok lantai dia nih, A, B, C, D. Nah, itu yang kamu perlu lukis terlebih dahulu. So, lukis lantai dia. Bila kamu lihat dari arah pandangan Z, yaitu dari atas ke bawah, lukis. Terus tengok bawah, nampak dia punya tapak. Oke. So, di sini A, B di sini 6 cm. So, kamu kena lukis ikut ukuran sebenar guna pembaris. 6 cm. Ukur. 6 cm. Kemudian, BC di sini lukis berapa cm? 5 cm. Oke, 5 cm. Boleh? Oke, kamu lukis dulu 6 cm, 5 cm. Sini 6 cm, sini 5 cm. Lukis sampai dapat segi 4 tepat. Oke? Selepas itu, oke, kamu kena tengok bahagian sini. Nampak ini GH dengan LI. Ini adalah 2 garis yang kita boleh lihat dari atas. Oke, 2 garisan ini kita boleh lihat dari atas. Bila kamu bayangkan, kamu tengok dari atas, kamu akan nampak 2 garisan ini. Mengganggu kamu punya mata. So, kamu kena lukis juga apa yang kamu lihat itu. So, kita lukis di sini GH. So, di sini dia 3 cm kan? So, sini kamu ukur dulu 3 cm. Selepas itu kamu garis GH. Oke? Kemudian di sini dia bagi IJ itu, dia bagi 2 cm. Oke, dia bagi 2 cm. So, kamu kena lukis lagi satu garis di sini. LI. Boleh? Boleh kelas? Boleh atau tidak? Oke, boleh. Oke. Oke, jadi lepas itu kamu dapatlah seperti inilah dia punya bentuk. Oke, lukis dulu tapak. Lepas itu tengok adakah garisan-garisan yang mengganggu.
mengganggu pemandangan kita dari atas. So, kalau ada kena lukis juga. Jangan lukis setekat segi 4. Sekiranya ada lagi garis, kena buat garis juga di situ. Oke? Ikut ukuran sebenar. Kena lukis guna pembaris. Kemudian kamu kena label. Apa benda yang kamu kena label? Ada 2 benda perlu label. Satu, dia punya ini. Label huruf-huruf ini. Kena label. Satu lagi dia punya ukuran. Ukuran dia pun kamu kena label. Oke, contohnya di sini 5 cm. Oke, di sini 3 cm, 1 cm, 2 cm. Kena buat label. Oke, so sekarang macam mana kita mau label lukisan ini? Oke, kamu kena ambil kira arah pandangan. Bila kamu tengok dari atas ke bawah, maksudnya label kamu itu juga dari atas ke bawah. Oke, contohnya kita mau label bahagian sini. So, bahagian sinilah. Oke, so kita tengok F di atas, di bawah dia ada E. So, kamu kena label F/E. Begitu. Oke. Kemudian contoh kita mau label bahagian sini. Sini. So, di situ ialah I di atas, di bawah dia D. So, kena label I/D. Oke. Kalau kita mau label bahagian sini, J, C. J di atas, di bawah C. So, J/C. Oke. Di sini, Nina. K, B. K di atas, B di bawah. So, K/B. Boleh. Kalau mau label di bahagian sini, H. H sahaja. Bila kamu lihat di bawah dia, yang tegak, yang normal kepada sata. Tiada sudah di bawah. Huruf di bawah H itu sudah tidak ada. So, label H sahaja. Oke. Kemudian bahagian sini I sahaja. Oke, begitu juga dengan di sini. G sahaja. Dan di sini L sahaja. Begitu cara untuk label. Oke, bila arah pandangan itu dari atas, kena label dari atas ke bawah. Oke. Oke, seterusnya dari arah pandangan X. X di sini. So, bila arah pandangan X, kamu kena tengok dari sini ke kiri. Dari X ke kiri. Oke. So, di sini apa yang kamu lihat ialah terus tengok di bahagian belakang. Apa yang kamu nampak di bahagian belakang di sini ialah bentuk segi 4. Oke. Kamu tengok ke belakang, ke kiri, kamu akan nampak bentuk segi 4. Tapi jangan kamu lukis condong-condong miring-miring begini ya. Kamu anggap kamu berada di X. So, bila kamu berada di X, kamu akan lukis segi 4 begitu. Jangan lukis ini miring-miring, bukan begitu. Oke? So, kita lukislah bentuk segi 4 tepat. Oke, so tengok ukuran dia. Tinggi 4 cm. Di sini lebar dia 5 cm. So, di sini kamu kena lukis 5 cm. Dan tinggi dia di sini 4 cm. Nah, lukislah segi 4. Lukis segi 4, ikut ukuran guna pembaris. Oke, kemudian kamu label lah sini 5 cm. Oke. Kemudian, kamu nampak ini garisan LI. Nampak nih LI? Nah, ini garisan LI, bila kamu berada di X, garisan LI ini mengganggu pemandangan kamu. Maksudnya kamu boleh lihat garisan ini. So, sebab itu perlu dilukis juga. Oke, perlu dilukis. So, kita tengok ukuran dia. Berapa ukuran? Tinggi di sini nampak 2 cm. So, kena 2 cm. Oke, so 4 cm tolak 2 cm ada lagi 2 cm. So, garis itu tepat berada di tengah-tengah. So, kamu lukis seperti ini. Boleh? Boleh. Oke. Kemudian, kita label. Oke, di sini kamu
label dia punya ukuran 2 cm, 2 cm. Sini sudah 5 cm tadi. So, sekarang kita mau label lah. Kali ini kita tidak lihat dari atas. Kita tengok dari X ke kiri. So, kita punya label pun dari X ke kiri juga. Oke. So, contoh kita mau label bahagian sini. Oke, ini. So, di sini dia B, di belakang dia E. So, B/E. Begitu cara label lah. Kalau kamu mau label yang di sini, C, di belakang dia D. So, C/D. Oke? Kemudian kalau di sini, nih, G, F. Girlfriend. Girlfriend kah? G/F. Oke, G/F. Kemudian yang di sini, H di depan, di belakang dia I. So, H/I. Oke? Seterusnya macam mana kita mau label yang di sini? Sini K ya. K di belakang dia L. So, K/L. Yang di sini J, di sini I. So, J/I. Oke, pastikan semua kena label. Jangan ada tertinggal-tinggal. Oke, jangan ada yang tertinggal. Kemudian ukuran juga kena label ukuran yang betul. Boleh paham? Boleh. Oke. Yang lain boleh paham, ah? Ada soalan? Seterusnya ialah soalan. Kenapa? Oke, yang ini arah pandangan Y. Oke, arah pandangan Y. Di sini. So, kita tengok dari depan ke belakang. So, kita akan nampak bentuk gini. Tengok di belakang dia, kita nampak bentuk begini. Ini. Itulah. Ini yang kita nampak. Oke. So, itu yang kita lukis lah. Oke, kamu lukis di sini. Ada ukuran dia bagi 6 cm. So, di sini 6 cm. Di sini tinggi dia 2 cm. So, di sini kena lukis 2 cm. Oke, kemudian di sini 2 cm. Tinggi di sini 4 cm. Lukis ikut ukuran, ah. Kemudian di sini ada 3 cm. Yang di sini kamu sambung sahaja. Ini ya, kamu sambung sahaja. Tidak ukuran dia bagi, kamu sambung sahaja. Oke. Selepas kamu lukis bentuk begini, jangan lupa untuk label dia punya ukuran. Ini 6, 4, 2, 2. Dan 3. Oke. Lepas sudah label ukuran, kita kena label dia punya huruf-huruf itu. Oke. Label huruf. Kali ini cara label ialah dari depan ke belakang. Dari depan ke belakang. So, kita lihat dari arah Y. Oke. So, kita label sini. Untuk sini. Di sini. Di depan dia E. Di belakang D. So, label E/D. Oke. Untuk di sini. B. Di belakang dia C. So, B/C. Oke. Yang di sini. K/J. KJ. K/J. Oke, begitu juga dengan di sini. F/I. So, F/I. Nampak? Oke. Di sini G/H. GH itu di sini. G depan, belakang dia H. So, di sini, yaitu di sini, GH. Oke, kemudian ada lagi kita tertinggal di sini. LI. Oke.
L di depan, I di belakang. Boleh paham? Boleh? Oke. So, yang ini, sebenarnya semua ini, image ini atau unjuran ortogon yang terbentuk ini pada SATA, sebenarnya adalah berdasarkan normal kepada SATA yang kita sudah belajar sebelum ini. Apa itu normal kepada SATA? Garisan yang menghubungkan objek dengan image, garis lurus yang membentuk sudut tegak, yang menghubungkan objek dengan image dia. So, tengok ini kalau kita buat garis lurus yang garis-garis hijau nih kan. Semua kita buat garis lurus yang membentuk 90 derajat. Dia akan membentuk kita punya unjuran ortogon pada SATA kita. Oke, begitu cara untuk lukis unjuran ortogon. Oke, seterusnya contoh 5. Ini ada bulat-bulat. Oke, ini adalah bentuk silinder. Oke. Silinder yang terletak pada satu SATA mengufuk. Oke, SATA mengufuk kita rata. Diberi diameter silinder itu ialah 4 cm. So, diameter dia 4 cm, tinggi dia 6 cm. Lukis unjuran ortogon objek tersebut pada SATA mengufuk, sebagaimana dilihat dari arah Z, dan SATA mencancang sebagaimana dilihat dari arah Y. Okay. So, firstly, kita tengok arah pandangan Z. Arah pandangan Z, yaitu dari arah atas. Bila kita tengok dari atas, apa kamu nampak, kelas? Tengok dari atas nampak bulat. Tengok tapak dia, lukislah bulat. So, yang ini kamu kena lukis bulat. Diameter dia bagi 4 cm. So, kena ikut betul-betul 4 cm. Seperti ini. Okay, so kamu kena guna apa? Jangka lukis. Oke, jangka lukis. Kalau diameter 4 cm, jari dia berapa cm? 2 cm. So, buka jangka lukis kamu 2 cm, kamu akan buat bulatan. Oke, bulatan seperti ini dengan diameter 4 cm. So, kena label lah. Sini 4 cm, yaitu dari A ke B di sini. So, label A, label B. Buat seperti inilah. Oke, ini yang kita nampak dari atas. So, kita nampak bulat. So, kena lukis betul-betul ikut ukuran. Jangan sembarangan lukis begini saja. Kena guna jangka lukis. Oke. Bagaimana pula dengan arah pandangan Y? Arah pandangan Y. So, bila arah pandangan Y, dia dari depan ke belakang. Oke, kali ini SATA mencancang. SATA mencancang. Macam dinding. So, di sini apa yang kita lihat ialah bentuk segi 4. Jangan kamu lukis bentuk macam silinder pula. Oke, jangan kamu lukis di sini bentuk begini. Jangan. Oke, sebab ini kita lukis unjuran ortogon berdasarkan normal kepada SATA. So, bila normal kepada SATA, kita akan nampak dia bentuk segi 4 begini. Oke, segi 4. So, kita tengok ini ya, yang hijau, garisan hijau ini normal kepada SATA. Oke, jadi kita akan nampak dia bentuk segi 4. So, kamu lukis sahaja bentuk segi 4, ikut ukuran. Tinggi sudah diberi yang 6 cm. Ini 6 cm tinggi. Kemudian dia punya diameter 4 cm. So, lukislah 6 cm, 4 cm. Oke, kemudian label sahaja A, B, C, dan D. Begitu adalah cara untuk melukis dan melabel unjuran ortogon.